Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, praise to Almighty Allah. Berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Channel yang serba spontan, channel yang apa adanya tuan-tuan. Tapi saya jamin konten yang saya berikan ori, bernas, dan saya terbuka untuk kita sama-sama memperbaiki channel ini dengan cara berkomentar atau saling berbahas. Tapi sebelum itu saya minta pertama subscribe, dan kedua yang paling penting, pastikan saudara-saudara semua menonton video ini dari awal sampai akhir supaya tidak gagal faham. Sebab di Malaysia sekarang selain COVID-19 ada satu penyakit lain, penyakit gagal faham. Ini yang paling kita harus hindari tuan-tuan ya. Nah, jadi kalau kita tengok tajuk yang saya berikan di thumbnail yang bakal saya cipta nanti, ataupun daripada konten-konten saya kebelakangan ini, ramai pula rakan-rakan saya yang bertanya, kenapa konten sekarang ini lebih berciri Malaysian? Kenapa rasa macam memihak kepada satu pihak? Tuan-tuan dan puan-puan, saya tegaskan, dari dulu saya nyatakan saya bukan siapa-siapa. Dan saya tidak mempunyai pengaruh apapun, saya cuma orang kecil jalanan orang cakap. Tapi saya sentiasa memihak kepada satu perkataan, iaitu keadilan. Walaupun keadilan itu bakal orang cakap merugikan diri saya sendiri, tapi yang penting orang lain tidak tertindas dengan ketidakadilan tersebut. Maka orang cakap saya rela kepala saya kena pancung, yang penting saya tidak nampak ketidakadilan berlaku di depan mata saya. Nah, jadi rakan-rakan cakap kenapa macam pro-pro bukan Bumi Putra sekarang? Tuan-tuan dan puan-puan, saya seorang Bumi Putra, tetap saya akan pertahankan jati diri saya. Tapi pada masa yang sama, dari segi konsep bernegara dan bersaudara, yang bukan Bumi Putra pun saudara kita. Kita tinggal di bawah satu payung dan naungan yang sama, iaitu negara kita Malaysia. Jadi tuan-tuan, kenapa channel ini sekarang orang cakap lebih pro bukan Bumi Putra? Sebelum itu tuan-tuan, pernah tengok cerita Tiga Abdul tak? Apabila P. Ramlee sebagai adik yang paling bongsu nama dia Abdul Wahub mau masuk meminang anak Siddiq Sigaraga, lalu terjadi perbincangan, si tuan penasihat panggil Siddiq Sigaraga. Dia cakap, sign, jangan takut. Kalau dua orang abang dia yang bijaksana itu pun kita boleh kasih pancung, dia yang adik yang kecil apatah lagi. Nah, jadi faham tak apa maksud saya tuan-tuan, saudara-saudara? Maksud saya begini, kalaulah dua komuniti bukan Bumi Putra yang besar dan mempunyai sejarah yang lebih kuat ini boleh kena kelepet atau kena kelentong oleh parti-parti politik yang berkepentingan sekarang, yaitu etnik Cina dan India boleh kena kelentong oleh parti-parti yang kita faham-faham daripada mana, maka kita kaum Bumi Putra yang kecil ini apatah lagi. Kenapa saya berani cakap gini tuan-tuan? Kalau kita tengok dalam tajuk mengejutkan, Bumi Putra ada kasta, first class, second class. Sebenarnya hal ini tidak mengejutkan. Sengaja saya tulis begitu supaya kamu tengok. Sebenarnya hal ini tidak mengejutkan tuan-tuan. Sudah lama sebenarnya. Sudah lama terjadi pembahagian dua darjat ini antara Bumi Putra kelas pertama dan kelas kedua. Sudah lama tuan-tuan. Jadi siapakah itu yang kelas pertama? Kita sendiri tahulah siapakah Bumi Putra kelas pertama di negara kita yang tercinta ini. Mereka adalah orang-orang yang dilindungi oleh perlembagaan. Dilindungi oleh pemerintah yang sudah orang cakap berdinasti-dinasti memerintah dan mulai bertambah rakus sehingga menafikan hak Bumi Putra yang satu lagi. Bumi Putra yang satu lagi siapa? Bumi Putra yang satu lagi adalah macam orang asli, orang Bumi Putra Sabah Sarawak, itulah dia. Jadi kenapa saya bilang ada perbezaan tuan-tuan? Saya kasih contoh, saya tidak akan lari dari kasih contoh. Kalau kita tengok tuan-tuan orang asli, mereka adalah penduduk asal tanah Melayu daripada dulu. Lebih awal lagi sampai. Tapi apa yang mereka dapat tuan-tuan? Hanyalah diberikan jabatan hal ehwal orang asli, JHO nama dia. Itu pun orang cakap peruntukan-peruntukan yang diberikan sangat-sangat minimum. Kemudian tuan-tuan, peruntukan ini sering tidak sampai. Tok batin ini pun bukan saya sindir, tapi ada juga yang memihak kepada organisasi tertentu. Jadi nampak jalan-jalan raya, kemudahan elektrik, air di kampung-kampung orang asli sangat menyedihkan tuan-tuan. Kalau kita katakan dia terpencil, kita boleh tengok peta balik. Ada perkampungan tertentu yang lebih terpencil, tapi ada kemudahan. Kenapa terjadi begitu? Kerana dua darjat, ada kasta di situ. Kepada Bumi Putra Sabah Sarawak tuan-tuan, saya rasa saya tidak perlu cerita, tapi untuk lebih menjelaskan lagi saya cerita. Dulu, sewaktu PBS memerintah, kaum Kadazan Dusun sangat-sangat ditindas oleh pemerintah pusat. Kerana apa? Mereka dianggap dicop sebagai orang yang kuat menyokong PBS. Jadi sebagai dendam, mereka telah mulai ditindas. Beasiswa tak dapat, lesen perniagaan susah, macam-macam bentuk penindasan. Sekarang terbalik tuan-tuan.
apabila suku-suku kerajaan dusun pula menyokong parti-parti diorang, mereka telah dipuja-puja. Dulu sewaktu pemerintahan PBS mau tumbang, yang menumbangkannya adalah Tun Sakaran. Tun Sakaran adalah pemimpin Bajau Suluk. Maka pada masa itu orang Bajau Suluk disanjung, dimanja-manja. Sekarang terbalik, apabila warisan sempat memerintah itu hari, maka orang-orang kerajaan dusun telah dipergunakan untuk mengalahkan warisan dan disanjung pula. Sekarang orang Bajau Suluk pula yang mau ditindas. Tengoklah Kabinet Negeri Sabah macam mana. Suluk, Bajau, Cina, 3 etnik, tiada. Sebab apa saya berani mengatakan ini tuan-tuan? Sekarang status Bumi Putra bukan ditentukan oleh darah yang mengalir dalam tubuh kita, tapi ditentukan dengan parti politik mana yang kita sokong. Percaya atau tidak? Kalau tidak percaya, saya rasa tuan-tuan otak sudah kena cuci. Otak sudah kena cuci. Di Sarawak tuan-tuan, Bruno Manson, saya tidak tahu kalau saya sebut nama dia betul. Dulu orang cakap dia ni pun macam Nemwi juga, kena kutuk sana sini, dituduh memfitnah. Tapi apa yang dia cakap adalah benar mengenai cerita suku kaum Penan. Suku kaum Penan tuan-tuan adalah suku kaum Bumi Putra. Sama dengan suku kaum Punan, Iban, Bidayu, Melanau, Kelabit, Kayan, semua sama. Tapi tengok, di mana pembelaan yang kita nantikan sebagai sama-sama Bumi Putra. Nama saja sama Bumi Putra, tapi saya tengok ada perbezaan kelas. Dan perbezaan kelas ini sekarang semakin nyata. Mengikut politik, bukan mengikut bangsa. Contoh terbaik pilihan Raya Sabah. Parti puak mana, suku mana yang menyokong parti yang mereka rasakan adalah sebagian dari diri mereka, maka orang itu akan didampingi. Tapi golongan mana tidak kira agama sama atau tidak, kasih out kalau dia tidak menyokong parti yang sealiran dengan mentaliti mereka. Jadi ini sangat berbahaya tuan-tuan. Nampaknya keadaan rasisme di negara kita sudah makin teruk. Bukan saja yang Bumi Putra mau memanfaatkan yang bukan Bumi Putra, tapi Bumi Putra pun sudah mula mengkelas-kelaskan Bumi Putra itu sendiri. Jadi apa ini orang cakap? Apa solusi dia? Solusi dia senang saja tuan-tuan. Pilihan raya besok-besok, undi parti yang menidakkan perbezaan ras seperti ini. Kita pilih parti yang kita rasa boleh mengembalikan kembali semangat kekitaan kita. Saya tidak menyatakan mana-mana parti, faham-faham sendiri. Saya tidak menjadi tukang kempen, walaupun jelas di beberapa video yang lalu, saya ini orang cakap penyokong parti warisan. Tapi kalau warisan buat salah pun saya hantam. Saya bukan macam Brother Zulfazli ya. Dia lalang sana sini mengejar yang tidak adil. Saya terbalik, saya mengejar yang adil. Jadi ini tidak adil tuan-tuan. Hanya disebabkan kaum Bumi Putra yang ini lebih minoriti, berpecah-pecah banyak suku, maka diambil kesempatan. Peruntukan tidak sampai, mau dibawa berkawan atau tidak. Ini adalah satu amalan yang tidak baik di negara kita. Jadi saya mohon tuan-tuan kepada kawan-kawan kita yang bukan Bumi Putra, bersabarlah. Insya Allah pada satu hari nanti keadaan ini akan kembali pulih. Dan jangan anggap kami semua Bumi Putra ini tidak menyayangi anda. Dan anda juga harus menyayangi kami. Dan kepada rakan-rakan Bumi Putra, sudarlah tuan-tuan, kita ini sebenarnya satu. Jangan saling membeza-bezakan. Kepada orang-orang berkenaan yang memegang tampuk pemerintahan atau kekuasaan, jangan terlalu rakus sehingga semua orang cakap hal mau dimanipulasi, termasuk hal-hal yang berkaitan dengan perkauman seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.